Salam sejahtera kepada para penonton. Amerika Syarikat kini giat mencari pembeli baharu bagi jet pejuang hari munam mereka, F-35. Selepas berdepan pelbagai halangan di pasaran Eropah, Washington kini mula mengintai potensi di rantau Asia Tenggara, termasuk Malaysia. Persoalannya, mengapa pesawat ini semakin tidak laku di Eropah? Dan sejauh mana peluangnya untuk memasuki pasaran Malaysia? Ikuti laporan penuh berikut. Sejak dibangunkan oleh Lockheed Martin, F-35 dianggap sebagai jet pejuang generasi kelima paling canggih di dunia. Namun begitu, penjualannya di Eropah menghadapi pelbagai cabaran. Beberapa negara mula berasa ragu disebabkan harganya yang terlalu mahal, kos penyelenggaraan yang tinggi dan pelbagai masalah teknikal yang masih belum selesai. Negara seperti Jerman, Sepanyol dan Switzerland malah lebih cenderung memilih jet tempur alternatif seperti Eurofighter Typhoon atau Rafale dari Perancis. Faktor geopolitik turut memainkan peranan besar, terutamanya selepas ketegangan dengan Rusia semakin meningkat. Dengan sambutan yang semakin hambar di Eropah, Amerika Syarikat kini mengalihkan tumpuan mereka ke rantau Asia, termasuk Malaysia. Malaysia kini sedang meneliti pilihan untuk memperbaharui aset ketenteraan udaranya. Sebagai sebuah negara berkecuali, Malaysia sebelum ini mendapatkan aset ketenteraan daripada pelbagai negara termasuk Rusia dan China. Namun, hubungan yang semakin erat antara Putrajaya dan Washington membuka ruang untuk rundingan lebih lanjut. Amerika dikatakan sedia menawarkan pelan pembayaran istimewa untuk menarik minat kerajaan Malaysia. Walaupun peluang terbuka, Malaysia tidak akan menerima tawaran ini secara terburu-buru. Beberapa cabaran besar perlu diambil kira. Pertama, harga F-35 yang melebihi 100 juta dolar Amerika bagi setiap unit adalah satu pelaburan besar untuk bajet pertahanan negara. Kedua, sistem pertahanan udara Malaysia kini bergantung kepada pesawat buatan Rusia seperti Su-30MKM. Sekiranya Malaysia membeli F-35, ia memerlukan perubahan besar dari segi sistem dan logistik yang turut melibatkan kos tambahan. Ketiga, langkah memberi F35 mungkin akan memberi kesan kepada hubungan Malaysia dengan China, terutama dalam konteks ketegangan di Laut China Selatan. Melihat kepada situasi semasa, prospek kemasukan F35 ke dalam inventori tentera Malaysia masih belum jelas. Keputusan ini bukan sekadar soal teknologi atau kewangan tetapi turut menibatkan strategi diplomatik dan keselamatan jangka panjang negara. Adakah Malaysia akan memilih untuk mendapatkan F-35 daripada Amerika? Atau masih menimbang pilihan lain yang lebih sesuai dengan keperluan dan dasar luar negara? Sama-sama kita nantikan perkembangan selanjutnya. Sekian laporan kami untuk kali ini. Teruskan bersama kami untuk berita terkini di saluran ini. Saya Siraja Langit, terima kasih dan jumpa lagi.